tidak pernah terlalu awal untuk membina warisan kasih yang memenuhi keperluan unik keluarga anda. Memperkenalkan PRUBSN Warisan Gold, pelan warisan komprehensif dan inovatif yang menawarkan pelindungan hayat dan hilang upaya kekal dan menyeluruh atau TPD yang tinggi dan pelindungan kematian akibat kemalangan sehingga 600% daripada jumlah pelindungan asas. Di samping bantuan kewangan segera untuk manfaat khairat sebanyak RM3,000 dan manfaat badal haji sebanyak RM3,000 supaya keluarga tidak terbeban. PRUBSN Warisan Gold juga menyediakan manfaat-manfaat khas untuk meningkatkan nilai warisan anda seperti Protection Enhancer yang memberikan pelindungan tambahan automatik sebanyak 2.5% setiap 5 tahun sijil sehingga maksimum 15% daripada jumlah pelindungan asas. Legacy Booster yang memberikan amount tambahan sebanyak 2% daripada jumlah pelindungan asas ke dalam akaun peserta. Dan Legacy Bonus yang memberi bonus tambahan sehingga 8% di akhir tempoh pelindungan berdasarkan jumlah pelindungan asas untuk meningkatkan nilai warisan anda. Dapatkan PRUBSN Warisan Gold dengan proses pendaftaran yang mudah tanpa memerlukan pemeriksaan kesihatan untuk jumlah pelindungan asas sehingga RM4 juta. Dan nikmati fleksibiliti yang tiada tandingan dalam memilih jumlah pelindungan, tempoh pelindungan dan tempoh pembayaran sumbangan. Serta pilihan untuk melampirkan manfaat-manfaat tambahan dengan mudah mengikut kemampuan dan keperluan anda sesuai untuk setiap peringkat kehidupan. PRUBSN Warisan Gold juga menawarkan pelbagai pilihan dana pelaburan patuh syariah bersesuaian dengan keperluan risiko anda serta pelanjutan pelindungan automatik sehingga umur 100 tahun untuk ketenangan minda. Pelan ini juga memberikan anda peluang berharga untuk melakukan kebaikan amal jariah berterusan melalui Ihsan Rider yang membolehkan anda membuat sumbangan amal secara berkala serendah RM5 setiap bulan. Dan pilihan untuk menyalurkan sebahagian daripada manfaat kematian sebagai sedekah atau wakaf untuk memperolehi saham akhirat yang melangkaui hayat. Kini, pelan warisan paling komprehensif mampu dimiliki oleh semua dengan sumbangan serendah RM100 setiap bulan yang memenuhi keperluan unik setiap keluarga demi perlindungan terunggul untuk hari-hari yang mendatang walau apa jua cabaran. PRUBSN Warisan Go, warisan kasih yang memenuhi keperluan unik setiap keluarga. Hubungi ejen anda untuk memulakan perancangan warisan kasih hari ini.